suasana menakutkan menyelubungi beberapa tempat di Filipina. Pegawai tertinggi Filipina menyifatkannya sebagai bencana berganda susulan dua gempa besar. Amaran tsunami yang mengancam nyawa telah dikeluarkan untuk beberapa negeri di Filipina. Penduduk dinasihatkan supaya berpindah ke kawasan yang lebih tinggi atau berpindah ke pedalaman. Pemilik bot diberitahu untuk tidak berada di laut buat sementara waktu. Gelombang tsunami pertama telah pun tercetus dan walaupun tidak bahaya, tsunami boleh tercetus jika berlaku gempa susulan dan boleh berterusan selama berjam-jam. Penduduk Filipina kelihatan takut, sedih dan berdasarkan laporan terkini seramai 7 orang maut akibat bencana gempa di Filipina ini. Laporan awal menyebut bahawa gempa besar berlaku pada 7.6 magnitud di sini. Ada keluarga kehilangan orang yang tersayang. Infrastruktur musnah dan pelbagai lagi keadaan yang sukar digambarkan. Astrolab membawa anda amaran tsunami Filipina. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, pada tanggal 10 Oktober 2025, bumi sekali lagi menunjukkan kekuatan sebenar apabila satu gempa bumi kuat berukuran magnitud 7.4 telah melanda kawasan perairan timur Filipina. Gegaran yang berlaku sekitar jam 10.15 waktu pagi, waktu tempatan, telah berpusat di luar pesisir pantai timur Pulau Mindanao, berhampiran daerah Manai, Davao Oriental, pada kedalaman kira-kira 23 km. Dalam beberapa saat sahaja, gegaran kuat itu dirasai di seluruh Mindanao dan sejauh bandar-bandar besar seperti Cebu dan Manila, menyebabkan panik dalam kalangan penduduk dan memaksa pihak berkuasa mengeluarkan amaran kecemasan. Keadaan menjadi semakin mencemaskan apabila siren amaran tsunami dibunyikan, mengarahkan ribuan penduduk di kawasan pesisir pantai untuk berpindah ke kawasan yang lebih tinggi bagi mengelakkan kemungkinan bencana susulan yang lebih dahsyat. Kesan awal daripada gempa bumi ini amat ketara. Bangunan-bangunan mengalami kerosakan struktur, jalan raya retak dan bekalan elektrik terputus di beberapa kawasan. Penduduk tempatan bergegas keluar dari rumah dan pejabat untuk menyelamatkan diri, manakala pihak berkuasa tempatan segera mengaktifkan pelan kecemasan. Menurut laporan rasmi daripada Agensi Vulkanologi dan Sismologi Filipina, FIVOP, sekurang-kurangnya 2 orang dilaporkan terkorban akibat runtuhan bangunan dan objek jatuh, manakala lebih 40 orang mengalami kecederaan pelbagai tahap. Ramai yang cedera akibat tertimbus di bawah runtuhan atau terjatuh ketika cuba menyelamatkan diri. Hospital di sekitar kawasan yang terjejas kini beroperasi melebihi kapasiti biasa dan pasukan penyelamat masih giat menjalankan operasi mencari dan menyelamat bagi memastikan tiada mangsa yang terperangkap. Untuk memahami mengapa gempa bumi sekuat ini berlaku, kita perlu meneliti kedudukan geologi Filipina yang unik. Negara itu terletak di atas apa yang dikenali sebagai cincin api Pasifik atau Pacific Ring of Fire, satu kawasan yang terkenal dengan aktiviti sismik dan gunung berapi yang tinggi. Di bawah Mindanao, dua plat tektonik utama iaitu plat lautan Pasifik dan plat Filipina saling bertembung dan bergerak perlahan antara satu sama lain. Pergerakan ini menyebabkan tekanan yang luar biasa terkumpul di sepanjang sempadan plat. Apabila tekanan tersebut dilepaskan secara tiba-tiba, ia menghasilkan gegaran kuat yang kita kenali sebagai gempa bumi. Proses ini telah berlaku selama berjuta-juta tahun dan gempa bumi adalah hasil semula jadi daripada dinamik bumi yang sentiasa berubah. Dalam kes gempa bumi kali ini, lokasinya yang berada di dasar laut telah menimbulkan kebimbangan terhadap kemungkinan berlakunya tsunami. Apabila berlaku gempa bumi kuat di bawah lautan, ia berpotensi menggerakkan sejumlah besar air laut lalu menghasilkan gelombang besar yang boleh melanda daratan dalam masa beberapa minit hingga jam. Berdasarkan analisis awal, pihak FIVOLX mengeluarkan amaran tsunami untuk kawasan pesisir timur Filipina termasuk wilayah Davao Oriental, Surigao del Sur dan Compostela Valley. Penduduk diarahkan berpindah sejauh mungkin dari pantai kerana dijangkakan ombak setinggi antara 1 hingga 3 meter mungkin terbentuk. Malah negara jiran seperti Indonesia, Palau dan juga Malaysia di kawasan timur Sabah turut berada dalam keadaan berjaga-jaga susulan potensi kesan gelombang merentasi lautan Pasifik Barat. Selepas beberapa jam, laporan menunjukkan bahawa gelombang tsunami yang terbentuk lebih kecil daripada jangkaan awal, iaitu hanya sekitar 30 hingga 50 cm.
Walaupun ombak ini tidak membawa kemusnahan besar, tindakan pantas pihak berkuasa mengeluarkan amaran telah menyelamatkan ribuan nyawa. Pengalaman ini menunjukkan bahawa kesiapsiagaan dan tindak balas awal amat penting dalam menghadapi ancaman bencana alam. Ia juga mengingatkan masyarakat tentang hakikat bahawa kekuatan sebenar gempa bumi bukan sahaja terletak pada gegarannya, tetapi juga pada bencana sekunder seperti tsunami yang boleh menyusul selepasnya. Bencana ini turut memberi kesan yang meluas kepada kehidupan harian penduduk tempatan. Ratusan keluarga kehilangan tempat tinggal selepas rumah mereka musnah atau rosak teruk. Sekolah-sekolah dan kemudahan awam terpaksa ditutup sementara waktu bagi tujuan pemeriksaan keselamatan struktur. Aktiviti ekonomi di kawasan terjejas juga terganggu, terutama dalam sektor perikanan dan pelancongan yang bergantung kepada kawasan pesisir. Dalam masa yang sama, kerajaan Filipina telah menggerakkan pelbagai agensi untuk menyalurkan bantuan kemanusiaan, termasuk makanan, air bersih dan rawatan perubatan kecemasan kepada mangsa yang terjejas. Negara-negara jiran turut menawarkan bantuan dan kepakaran dalam operasi pasca bencana. Insiden ini sekali lagi membuka mata masyarakat global tentang realiti kehidupan di kawasan yang terletak berhampiran sempadan plat tektonik. Bagi negara-negara seperti Filipina, Jepun mahupun Indonesia, gempa bumi adalah ancaman yang tidak dapat dielakkan dan langkah terbaik boleh diambil ialah memastikan kesiapsiagaan yang berterusan. Ini termasuk pembinaan bangunan tahan gempa, pendidikan awam tentang prosedur keselamatan dan sistem amaran awal yang cekap. Malaysia yang berada berdekatan dengan rantau ini turut harus mengambil iktibar dan memperkukuh sistem pemantauan serta tindak balas bencana kerana kesan tidak langsung seperti tsunami boleh sampai ke pantainya dalam masa yang singkat. Gempa bumi kuat di Mindanao pada Oktober 2025 ini bukan sekadar satu peristiwa geologi tetapi juga satu peringatan bahawa manusia sentiasa hidup di bawah kuasa alam yang tidak boleh dijangka. Dalam masa kurang daripada 2 minit, tenaga yang terkumpul selama ratusan tahun dilepaskan, menggoncang bumi dan mengubah kehidupan ribuan orang. Namun di sebalik tragedi ini, ia turut menunjukkan kekuatan manusia dalam menghadapi ujian. Dari semangat para penyelamat yang tidak mengenal penat lelah, hingga keketabahan masyarakat tempatan yang berusaha membina semula kehidupan mereka. Bencana ini mengajar kita bahawa walaupun kita tidak mampu menghentikan gempa bumi, kita belajar daripadanya dan terus hidup seiring dengan alam yang sentiasa bergerak. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.